Okay gang, assalamualaikum. Welcome back to my channel, Saiful Muhammad Channel. Okay, hari ni saya nak ajar, saya nak kongsi satu ilmu. Ilmu wiring. Kita nak tarik wiring lampu, wiring kipas dan wiring aircon dan plug. Okay, jadi hari ni saya tengah tarik wiring, wiring rumah customer. Okay, jadi hari ni saya nak ajar. Saya nak kongsi ilmu tarik wiring yang saya sebut tadi. Okay geng, ni wiring yang saya tarik tadi. Ni wiring lapu dua ni, dan sana wiring lapu, wiring lapu, ujung tu wiring plug. Okay, macam sekarang ni kita nak tarik wiring lapu, sebelah sana lapu, sebelah sini pun lapu, dan tengah ni kipas, dan ujung tu sebelah sana lapu, sebelah sini lapu, dan pipe straight ni aircon. Dan suhi dia ada situ. Ni suhi dia . Ada plug, ada suhi aircon, dan ada ada apa ni? Ada suhi lapu. Dan suhi kipas. Okey, jom kita tarik dulu. Okey geng. Mula-mula kita nak tarik wiring lapu. Wiring lapu geng. Jadi kita menggunakan wayar 1.5. Nak tahu tak rumah ni rumah siapa? Rumah customer ni. Rumah habis saya sendiri. Safian Muhammad Channel. Nanti boleh subscribe channel YouTube Safian Muhammad Channel . Okey, sekarang ni kita nak tarik wayari lampu . Wayari lampu. Okey. Gunakan wayar 1.5 . 1.5. Okey, ni paik-paik saya buat ni, kita okey masuk dalam ni . Okey. Cara mudah ni saya ajar . Dah apa ni? Ha ni. Lagi kuat. Lagi boleh kuat. Boleh. Langsung ya. Kita pindah ke sana ya. Okey, kita dah masuk ke wayar ni dari paik sampai kat kipas. Jadi ujung tu kita kena tarik . Okey, untuk mula-mula ni kita tarik wayar lapu . Wayar kipas kejap lagi. Kipas tengah tu. Wayar kipas tunggu dulu. Kita siap ke satu per satu. Okey geng. Siap dah. Dua butir lapu. Saat ujung tu. Dua butir lapu siap dah. Jadi saya nak buat sini. Wayar hijau dengan wayar hitam. Tolong jangan kerak lah. Saya takutnya nanti bila pasal lapu kau pasal kipas ke apa kan. Takutnya terlupa nak sambung wayar hitam. Jadi kalau terlupa, kena cari lagi, kena buka lapu balik, kena cari balik satu per satu, jadi rugi masa. Jadi kalau boleh kita tak si kerak wayar wanita dah hijau, kita nak buat macam tulai ikan gitu. Sebelah sini, lepas tu tarik balik, sebelah sini balik, lepas tu tarik balik untuk lapu kipas, dan untuk lapu ni.
Ha, macam tengah dia buat lah ni ni. Ha, tak apa, kita kat royal lah tu. Merah. Merah. Oh, hulung. Okey, geng. Ah, ni untuk apa ni? Untuk poin kipah eh. Ah, untuk poin kipah. Yang, ai, meh, putih aku nak ambil. Muka dia dah ni. Okey, beres. Oh, tarik itu ya. Okey, boleh dah. Boleh dah. Dah. Oh, ada dah. Boleh dah. Sini sorry ya. Gula tak payah, putih nak pergi sorry. Ha, tu untuk pagi ipah eh. Kita buat nak bagi seset awak peher ni, semua ni. Ha. Lapu dan kipah perlu ke waya neutral dan waya bumi, waya bumi. Ah, mudah-mudah kat waya bumi. Ah, dan waya neutral ni wajib ada. Ah, sama juga macam pelak. Pelak pun nak juga waya bumi, waya neutral dan waya api. Okey, sekarang ni kita tengah lanjutkan lagi buat poin lapu. Poin kipas siap dah. Cuma saya tak masukkan suih untuk kipas. Jadi kita kena tambah suih untuk kipas. Okey, geng. Sama-sama dia. Sama dengan kita je. Okey, geng. Ni waya daripada kipah. Waya kipah dah lapu ke? Ha, waya api dia ni. Waya suih dia ni. Kita tak boleh buat sekali eh. Kita kena buat suku-suku. Untuk kipah, kita tarik suku. Itel dengan hijau tak apa, tak ada masalah. Cuma untuk suih ni, kita tarik daripada kipah. Daripada kipah tu kan, kita tarik, kita turun ke suih. Untuk buat satu suih. Dan ni royal lapu. Royal lapu ni kita lupi. 1, 2, 3, 4. Jadi, dalam bilik ni ada 4 butir lapu. Dan kita akan buat satu suih untuk dia. Kita tak guna satu suih hidup kalian kipah. Bukan dah. Jadi jangan salah buat dah. Gitu. Iteja tak apa. Memang kipah perlu ke iteja, lapu pun perlu iteja, tak apa sekali. Lapu ni kipah, lapu tu dan lapu tu tak ada masalah. Boleh jalan sekali. Cuma suih untuk lapu ni yang gula yang. Suih untuk lapu ni dia kena suku. Dia tak boleh sekali dengan lapu. Jadi kita kena tarik dia suku dan masuk ke sini. Satu orang saja. Ni, warna putih ni. Nak warna tak warna merah pun boleh, warna kuning pun boleh, warna biru pun boleh, tak ada masalah. Jadi settle dah untuk bahagian lapu dan kipah, kita buat pelak pula. Ekor dulu. Okey, geng. Saya terlupa nak terang tadi. Ni. Warna hitam dengan warna hijau ni. Ya, cuba hijau dia. Hijau cuba. Hitam dengan hijau ni, kan?
Ni macam last point tau. Last point situ. Sebelah tu. Atas sebelah sini. Ikut mana-mana tempat sekali pun kan. Tak ada masalah. Detail ni. Kita berhenti sini. Contoh kita last point sini tau. Ha, kita tarik sana. Tak sampai sana. Kipah. Sampai sini. Lepas tu last sini. Okey. Jadi kita kena tambah dua orang. Ambil daripada sini. Daripada lapun ni. Tempat last point tu. Tarik ni. Tarik siapa ke DB. Ha, kita tarik siapa ke DB dua ni. Ha, barulah dia ada api. Ha, okey. Lepas tu. Kuning ni. Ha, kuning ni. Kita masuk ke sebelah sini. Dan kita tambah lagi satu wayar kuning. Sama dengan dia. Turun ke suwi. Dan kita buat balik ke DB. Ha, jadi balik ke DB untuk wayar lapu tiga orang. Warna hitam. Warna hijau. Dan warna kuning. Ha, okay. Warna kuning tu untuk api. Hitam ni neutral. Hijau ni untuk bumi. Ha, okay, baik. Beres kita. Okay, geng. Jadi sekarang ni kita buat poin untuk ekon eh. Ha, untuk ekon. Ini nama dia pula. Ha, untuk target wayar dah lepas air. Ayang. Ha, okey, ni untuk poin ekon eh. Mula-mula kita tarik dulu poin ekon daripada Swiss ke ekon. Oh, beres yang? Okey, macam gini. Ni. Wayar hijau ni, kita nak sambung di pelak bawah pun boleh. Nak direct ke DB pun boleh. Tak ada masalah. Cuma yang ni wayar api dia. Ha, kita pakai Swiss ekong nanti yang ada lapu merah tu ke. Ha, ni lapu dia. Ha, ni Swiss dia. Ha, ni Swiss dia. Jadi, kita kena turun. Turunkan dalam ni. Dalam di suwi. Dua orang. Dan kita kena masuk ke dua orang balik. Daripada DB. Masuk ke suwi. Okey. Gitu. Yang ukur yang. Tak. Panjang sikit. Kek lagi. Nak belok gini ni. Masuk tak? Okey, beres. Okey, geng. Alhamdulillah. Siap ada wiring untuk di rumah ni. Saya harap dengan gapo saya wayar sana ni, pehel lah. Ha, tapi kalau tak pehel, boleh komen balik. Ha, nanti saya akan cuba track lagi mendalai. Ha, pak-pak yang tak pehel. Okey. Buat masa ni, tak ada dah yang tertinggal. Terus belakang dah. Ha. Semua tarik dah, poin ekon, poin kipah, lapu, pelak, poin enjang air pun semua. Sudah saya tarik bakal dah, siap bakal dah. Ha, jadi, saya harap video ni amat bermanfaat lah kepada yang nak buat wiring kat rumah. Tapi, kurang bajet kan, nak buat wiring sendiri. Saya harap video ni amat-amat membantu lah. Tapi, kalau tak faham, boleh komen lah. Nanti saya terangkan balik. Okay, beres. Jadi kita yang mana boleh tekan butang subscribe, boleh tekan butang subscribe, like, share dan komen. Dan jangan lupa tekan butang loceng. Okay. Senapah ni kan. Aduh. Okay, jadi gitulah geng, cerita geng. Nanti kita saya tunjukkan saya tarik dah eh. Okay, jom. Okay geng. Jadi inilah wiring yang saya tarik geng. Saya tarik wiring ni. Dia shilling ni dia lambat lagi. Shilling ni lambat lagi. Dan saya pula ada hijau sikit luar. Jadi saya kena tarik dulu lah. Tarik dulu dan saya harap dengan cara ni memudahkan di depan hari lah. Dia tak ada sebarang kecurian lah raya-raya ni. Ni yang saya tarik ni. Saya tak pahit gitu tu pasal apa? Pasalnya saya nak lampik dengan batas-batas pahit yang tak ada pegawai. Okey geng. Seperti saya awak nampak lah ni. Ni poin lapu jambe, ni poin pelak. Dah ni poin lapu kiri kanan, dah tengah tu poin kipah, dah sana tu poin lapu, dah poin lapu. Macam saya oyak saat ni lah.
lapu ni, setiap lapu mesti ada teja dan mesti ada wayar daripada suis gi ke lapu. Macam ni saya looping. Satu suis looping jadi 4 lapu. Sana ada teja dan putih. Sana pun sama. Sini pun sama dan sini pun sama. Lepas tu wayar putih dia akan turun ke suis. Ni akan turun ke suis. Melalui paip ni akan turun ke suis lah. Lepas tu wayar pelak tu ke. Wayar pelak lah. Wayar kipas tu ke. Wayar putih dia, dia tak boleh sambung dengan lapu dah. Tak boleh sambung dengan lapu. Wayar putih dia kena single. Tarik daripada kipah. Tarik daripada puan kipah. Terus direct ke ni. Direct ke pelak. Direct ke suwi. Jadi yang turun sini. Dua orang warna putih. Untuk lapu sah, untuk kipah sah. Dan pelak pula. Tiga orang royal daripada pelak. Merah, hitam dan hijau. Daripada pelak, direct pergi ke ribi. Gitu. Tu untuk pelak-pelak simple sangat, mudah sangat. Dan satu point, satu way pelak. Way ni macam ginilah, macam ginilah. Daripada ribi, turun ke pelak. Boleh pasal tiga ataupun empat. Jangan lebih lah. Kalau empat tu pun bagi saya tak sedap mana dah. Saya tiga yang saya buat. Tiga yang kebanyakan. Tiga, dua. Lepas tu macam poin ekor. Macam poin ekor gini. Mula-mula kita tarik daripada ekor. Daripada ekor, hitam, hijab, merah. Tarik daripada ekor, mari di suwi. Mari di suwi hanya turun hitam dan hitam dengan merah je. Warna hijau boleh direct pergi ke ribi ataupun looping di pelak yang terdekat warna hijau. Lepas tu daripada suih pula kita tambah lagi dua orang royal tu daripada suih pergi ke ribi direct. Pergi ke ribi direct. Jadi sambungnya di suih hitam ni yang ada lapu merah tu kan. Sambungnya dia jadi dua orang warna putih, dua orang warna merah dan dua orang warna hitam. Jadi 4 orang semua. Dia tak ada hijau di suih tu. Kecuali GI. GI ada hijau. Okey. Jadi gitulah geng. Sedikit ilmu yang saya ajar kepada sesi awak. Saya harap bermanfaat lah. Jadi kalau tak faham boleh komen-komen dah. Okey, beres itu. Cakap tu je lah video hari ni. Okey, beres. Jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.